Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abdullah bin Amr bin Al-As dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tala qaul Allah azza wa jalla fi Ibrahim rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani Fa'innahu minni Dalam hadis ni dia cerita apa Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari Nabi baca ayat ni ayat surah Ibrahim ayat 36 Nabi baca Rabbi innahunna adhallana katsiran minan nas nabi bila dia tengok berhala yang disembah oleh orang-orang kafir Makkah pada masa tu nabi dok tengok berhala ni nabi petik ayat ni rabbi wahai tuhanku innahunna adhallana katsiran minan nas berhala-berhala ni nabi kata dah menyesatkan ramai orang tuan kalau kita baca nanti akan datang kita akan baca surah nuh kaum Nabi Nuh adalah kaum yang pertama dalam dunia sembah berhala. Nabi Nuh, Nabi yang keberapa? Tiga. Adam, Idris, Nuh. Zaman Nabi Adam, zaman Nabi Idris, tak ada ni. Berhala-berhala tak ada. Mai zaman Nabi Nuh, start berhala ni. Punca daripada apa? Punca sebelum tu ada beberapa orang. Orang-orang saleh dalam masyarakat. Orang saleh. Mereka ni mati. Bila depa ni mati, geng ha ada hidup ni, dia buat apa? Dia patungkan rupa orang-orang saleh ni. Ah ha, di situ start cerita berhala ni. Dia patungkan. Dia ni ada seorang dulu, dia orang saleh dalam masyarakat. Macam zaman kita lah ni kita buat apa? Tukamat. Tukamat. Kalau di India dia panggil darga. Darga. Ni apa dia ni? Ni cerita orang mati dimuliakanlah. Mati kemudian dimuliakan orang mati tu. Bukan setakat mulia pergi di kubung dia saja tak? Lah. Dia buat patung rupa kau tu. Kata, eh, ni apa ni? Pergi sembah. No, no, Kita bukan sembah. Kita nak ambil berkat. Orang mati. Dia start on Kita nanti baca detail. Kisah Nabi Allah Nuh alaihi salam esok ni. Di situlah bermulanya berhala-berhala ni yang mula-mula tujuan buat bukan untuk dijadikan Tuhan untuk diminta apa-apa. Sekadar untuk nak ingat orang-orang alim, orang saleh yang mati dulu. Akhirnya benda tu tiba-tiba jadi jadi tokong. Jadi puja benda tu, jadi puja. Pergi buat satu ketua benda, bubuh, gantung di rumah, dia kata yang ni kalau bubuh kawang tak masuk rumah. Yang ni kalau bubuh rumah tak terbakar. Ni kalau dia lah dia molalah, dia duk mereka, dia duk mereka benda tidak diajang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia reka dan akhirnya merosakkan akidah dan merosakkan sampai membawa kepada akhirnya jadi berhala benda tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam surah Ibrahim ayat 36 Nabi kata Rabbi Inna hunna adzalalna kathiran minan nas. Ni, Nabi kata ni, patung-patung berhala ni, telah menyebabkan ramai manusia sudah jadi sesat. Faman tabi'ani fa'innahu minni. Siapa ikut aku, Nabi Muhammad kata, dia dari golongan aku. Apa ikut aku, apa ikut Nabi, apa golongan aku. Apa pi ikut benar ni, aku tak mengaku hampa umat aku. Ayat tu. Qala Isa alaihi salam. Nabi Isa masa zaman dia dia doa ada dalam masyarakat dalam umat dia. Dia kata apa? In tu'azzibhum fa innahum ibaduk. Dia kata ya Allah, kalau engkau nak mengazab kaum aku, mereka tetap hamba engkau. Betul. Ini kaum aku, depa ada buat salah. Kalau sekiranya atas kesalahan tu Tuhan nak azab depa, tak leh buat apa sebab depa memang hamba Tuhan. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim tapi kalau engkau ya Allah memilih untuk ampun depa sesungguhnya engkau Tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana Nabi Muhammad sebut balik ayat yang dibaca oleh Nabi Isa alaihi salam ni Nabi sebut balik kemudian fa rafa'a Nabi angkat tangan dia wa qala dan Nabi kata Allahumma ummati ummati Nabi doa Nabi risau zaman Nabi 1400 tahun dulu dia tengok ni patung-patung berhala ni ada orang piduk puja piduk apa Nabi risau ni takut umat dia kemudian hari ni terikut benda ni Nabi angkat tangan Allahumma ummati ummati ya Allah tolonglah umat aku umat aku wa Nabi menangis tuan-tuan Nabi menangis dia duk kenang umat dia ni nak jadi macam-macam ni Nabi menangis tuan-tuan kita la ilaha illallah ni zaman kita hiduplah ni ni Mai balik cerita-cerita merapu gelong ni semua mai balik. Mengaku jadi Nabi pun ada. Ni zaman ni, ni. Dia mai balik tuan-tuan. Satu benda yang kita tak boleh fikir. Budak mengaji sekolah Arab ni kafa sebelah masjid ni. Sekolah kebangsaan baru dajah dua, dajah tiga. Petang mai mengaji sekolah kafa. Kalau tanya dia, ada adakah Nabi? Dia kata, ada. Nabi Muhammad last lah. Nabi Muhammad itu Nabi akhir zaman. Full stop. Habis. Macam mana boleh main mengaku kata jadi Nabi lagi ni? Apa ni? Apa ni? Video keluar cerita. Pejabat agama dah pergi pegang, dah tangkap dah. Tanya. Dia kata dia Nabi. Orang Melayu. Dia tu tak apa. Ni hak ikut ni. Allahu Akbar. Hak ikut ni yang kita tak faham ni. Hak ikut ni. Yang orang duk mengajar di masjid. duk baca ayat Quran. duk baca hadis Nabi. Dia tak mau mengikut, ikut. Dia tak mau dengar. Hak macam ni punya dia pergi ikut muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Benda inilah yang Nabi risau 1400 tahun dulu. Benda ni. Ni hadis yang kita ada baca ni. Hadis ni hadis sahih. Riwayat Imam Muslim. Nabi angkat tangan. A a Nabi angkat dua-dua tangan dia. Nabi kata Allahumma ummati ummati. Ya Allah. Nabi kata ni umat aku ni. Umat aku ni. Aku risau mereka ni. Aku risau. Aku tak ada esok ni. Apa nak jadi dekat depan ni? Aku risau. Wabaka. Hadis tu kata apa? Nabi menangis. Risau ke kita ni, Nabi menangis. Faqala Allahu Azza wa Jalla. Ya Jibril, izhab ila Muhammad. Wa <tuh> Rabbuka a'lam. Fasalhu ma yubki. Bila Nabi angkat tangan, duk sebut ummati, ummati. Nabi menangis. Allah tak boleh tengok. Nabi Muhammad kekasih dia menangis. Allah panggil Jibril. Allah kata ya Jibril, Hampir pi dekat Muhammad Lani. ni. Wa huwa a'lam. Hadis kata apa? Sedangkan Allah Tuhan Maha mengetahui. Kalau dia tak suruh Jibril pi pun Tuhan tahu dah. Tapi Tuhan suruh Jibril pi. Pi tanya Muhammad, "Ma yubkik?" Pasal apa menangis? Jibril pun pi jumpa Nabi. Fa'atahu Jibril alaihi salam fa sa'alahu. Jibril mai dekat Nabi tanya Nabi, "Ya Muhammad, Tuhan suruh tanya." Hang menangis pasal apa? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun cerita dekat Jibril. Dia kata aku risau umat aku esok ni. Lah aku doa dah tak apa. Apa jadi pun aku doa dah tak apa. Aku tahu nak jaga depan ni semua. Aku tak ada esok ni. Aku takut dengan umat aku ni. Tuan, tuan macam mana kita risau anak-anak kita? Kita tak risau ke anak-anak tuan, -anak Tak risau. Risau pasal kerja dah, pasal dah. Eh? Risau agama ni. Lagi lagi besar punya risau. Risau kerja ni dah satu dah. Anak tiga orang dah keluar universiti. Tak ada kerja lah ni. Duk-duk di -du rumah. Tiga orang dah. Abang dua. Adik perempuan semua. Tiga orang dah anak di rumah. Graduate. Hak abang tu lima tahun lepas graduate. Sampai adik hak, -hak tiga ni baru grad tahun lepas. Tiga-tiga tak ada kerja. Duk abang dia kata lima ratus ribu peluang pekerjaan jawatan kosong rumah. Anak ni dua-dua kilih file ni sampai file pun kelai. dua tak dapat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Saya nak cerita apa? Nak cerita bapa risau anak tak ada kerja. Nabi Muhammad dia bukan risau kita tak ada kerja. Dia risau akidah kita rosak yang mengakibatkan syurga tak boleh masuk. Ini kerisauan yang lebih besar daripada risau tak dapat kerja atas dunia. Sampai menangis Nabi ini, Dua fikir benda ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jibril mai tanya, Nabi pun cerita. Nabi kata aku risau umat aku esok ni. Allah ni tak apa, aku duduk ada. Aku tak ada esok ni, apa nak jadi kepada umat aku? Jibril balik habak kepada Allah subhanahu wa ta'ala. a'lam, hadis kata sedangkan Allah Tuhan maha mengetahui. Saja Tuhan suruh Jibril pergi tanya, Tuhan tahu dah benda ni. Balik main habang kata, Muhammad kata, dia menangis kerana risau tentang umat dia di kemudian hari esok ni. Nabi Muhammad risau. Allah subhanahu wa ta'ala kata apa? Fakul inna sanurdhika fi ummati jibril pi balik dekat muhammad bagi tahu dekat dia bagi tahu kata kami akan pastikan umat-umat engkau di kemudian hari esok senang hati tuhan kata ni pasti sayang dekat nabi ni tuhan kata kami akan jaga umat nabi muhammad pi bagi tahu balik dekat dia wala nasu'u dan dia tidak akan berduka hati berduka cita dia balik dekat Nabi Muhammad. Jibril main balik dekat Nabi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Macam mana Nabi risau tentang agama kita, macam mana kita tak ambil tahu tentang agama kita. Nah, kesimpulan dia apa tuan-tuan? Mainlah kita pakai-pakai taat perintah Allah. Taat perintah Allah, perintah Nabi, kita letak nombor satu. Apa cerita pun, Allah dan Nabi atas sekali. Yang kedua, jangan cabar Allah. Jangan cabar Allah. Jangan dalam whatever form jangan kita mencabar Allah subhanahu wa ta'ala apa yang Allah kata dalam Quran yang Nabi Habak mai dekat hadis dia sami'na wa ata'na tekan ego dalam hati kita ini ayat Quran aku kena terima ini hadis Nabi aku kena terima pasal apa pasal aku orang Islam pasal aku nak keredaan Allah aku nak masuk syurga yang ketiga kalau semua penduduk dunia ni tolak Quran tolak hadis tak mau kepada Islam Allah tak ada rugi apa. Allah buat main Islam kat kita ni bukan nak buat menyaga. Kalau buat menyaga, orang tak beli, rugi. Allah buat main Islam ni bukan nak buat menyaga. Dia nak supaya kita ambil, kita selamat. Allah tak ada jenjah apa. Satu dunia ni orang tak mau Islam. Allah tak ada terjenjah apa-apa. Orang yang tak mau Islam tu yang akan susah. Yang keempat, Nabi SAW sangat ambil berat tentang kita. Jangan kita kecewakan dia. Nabi Muhammad cukup susah hati tentang kita. Jangan kita kecewakan dia